Sebuah rakaman video telah tular di media sosial memaparkan kejadian kemalangan yang melibatkan dua buah motosikal dipercayai berlaku di persimpangan Kuala Alustar Kedah hari ini. Netizen telah meninggalkan pelbagai andaian berkaitan kejadian apabila penunggang motosikal yang terlibat dalam kemalangan bangun membantu mangsa yang lain. Berikut adalah rakaman yang telah dikongsikan oleh Encik Muhammad Eddy Izwan. Ada seorang tu muat juga lah. Dia perempuan ke lelaki ya? Dia perempuan, tak ada ni lah, tak ada sambutan. Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar. Kejap. Jangan turun lagi. Tak. Hati-hati lah, hati-hati. Hati-hati.